Kena muat. Eh, ni map bawah, ni map bawah ni kan. I cannot be named tu siapa mesti kena kenal ni, cannot be named. Okay. Loh. Loh boss, loh boss. Oh, loh boss kan. You may find your prisoners. Pinoy, Pinoy. Alam Pinoy ba? Pinoy. Okay, come on. Down kill. Down kill. Down kill. Okay, dekat A lah kan. A back, A back. What? Mission accomplished. Sorry, lambat. It's okay. Sedap api aku bodoh lah. Take no prisoners. Ini pun sama. Di ping dia okay, cuma dia kadang mention. Tak Siap. Ada masuk. A bomb has been planted. Ni baik deal eh. Ada apa? Nice one. Meeting satu. Okay, tanda. Meeting last. Meeting. Ay, tanda. Mission accomplished. Tak, jadi meeting. Tak lah. Dab dab tinggal sama. Boleh Rosmo. Ya mata dia aku fit. Alah dah sampai Koko. Koko dah push. Alah. Koko 2 eh. Kanan kanan sikit. Tahan. Sikit. Mana gila? Oi. Ah nak tadi pun. Didi wah. Tak bisa. Masuk L. Oh tak tahu, Makin. Kanan lah tu. Mission failed. Tengok tak mati duit. Let's try. LOL. Dia terkena kau siapa tu? Nanti lah. Mission accomplished. Operation is a go. Fire in the hole. Dalam A2 eh. Go. Set the bomb now. Dalam A2. Mission accomplished. Okay. Lek lah, apa yang aku goyak? Oh ya lah. Take no prisoners. Tak okey. Meeting ada dua. Alah, dah beli awal. Last one. Tanya last. Meeting. Ni. Oh, ni lah. Headshot. Ada atas ni. Tak. Mission accomplished. Ya, saya dah tak masuk tu. Asal dua tu tak masuk eh?
spawn satu. Team victorious. Macam ni.